Thank you, Celio Pos. Ini Ali, saya suatu apa, saya punya, Apple Pay Mini. Banyak cantik lah. Sekarang kita pergi tengok macam mana pakai CS5. Senang je. Masuk USB. Itu wayar masuk USB. Masuk itu. Lagi tunggu. Okey, sudah masuk. Kita pergi buka Wi-Fi. Handset punya internet pun boleh masuk. Sudah connect. Kita pergi tengok YouTube. Tak ada hang, very smooth. Kalau tak mau tengok, kita keluar. Apa-apa pun boleh tengok. Play Store pun boleh. Apa function semua boleh download. Lagi. Kalau tak mau tengok, kita keluar. Apa-apa pun boleh tengok. Play Store pun boleh. Apa function semua boleh download. Lagi. Wes. Facebook pun boleh tengok juga. Tengok gambar pun boleh. See movie pun boleh juga.
apa yang saya suka pasal saya. Kalau kita tak mahu pakai lagi, tak payah buka USB, tekan ini. Sudah. Ini. Kalau mahu masuk, tekan ini. Sudah. Thank you. Jadi, readiness.